Kementerian Kesihatan memaklumkan terdapat 16 kes pulih dan dibenarkan discharge hari ini, menjadikan jumlah kumulatif pulih sepenuhnya adalah sebanyak 8,994 kes. Sehingga pukul 12:30 hari tadi, hanya 5 kes baharu positif COVID-19 dicatatkan. 3 adalah kes tempatan, menjadikan jumlah kes keseluruhan sebanyak 9,296 kes. Kesemua 3 kes penularan dalam negara adalah di kalangan warga negara Malaysia di negeri Melaka. 2 kes saringan pra-pembedahan di Hospital Angkatan Tentera Kem Terendak dan 1 kes saringan bergejala di Hospital Angkatan Tentera Kem Terendak. Sehingga kini terdapat 8 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU, di mana 6 kes memerlukan bantuan pernafasan. Selain itu, tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan. Justru jumlah kumulatif kes kematian di Malaysia kekal sebanyak 125 kes.